Baik, kita mulakan surah Luqman mulai daripada ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iza, dan apabila, ghasyiyahum, telah melanda mereka, telah melanda ia akan mereka, telah melanda ia akan mereka, maujun, oleh ombak, kazulal, seperti gunung-gunung, da'awu, telah menyeru mereka, Allah akan Allah, mukhlisina, orang-orang yang mengikhlaskan, lahu, baginya, ad-dina, akan agama. Falamma, maka manakala, najjahum, telah ia selamatkan akan mereka, ilal barri, ke daratan, faminhum, maka di antara mereka, muqtasidun, berlaku pertengahan, wama yajhadu, dan tidak ia mengingkari, bi ayatina, akan ayat-ayat kami, illa, melainkan, kullu, tiap-tiap, khottarin, yang banyak mungkir janji, kafur, lagi tidak mengenang budi. Oke, saya masuk mula ya. Wa iza ghasyiyahum maujun kazulal. Allah menceritakan sifat manusia yang kufur ketika berada di tengah lautan dan mereka menaiki bahtera, berada di tengah lautan. Wa iza ghasyiyahum maujun, dan apabila telah melanda ia akan mereka oleh ombak, kazulal, seperti gunung-gunung. Mana pada masa itu cuaca kurang baik, angin begitu kuat
sehingga ombak bergulung-gulung seperti gunung. Kapal yang dinaiki hampir-hampir karam. Da'awullaha mukhlishina lahuddin. Telah menyeru mereka akan Allah. Orang-orang yang mengikhlaskan baginya akan agama. Maksudnya pada masa itu, orang-orang yang kafir yang berada dalam bahtera ini, mereka benar-benar berdoa terus kepada Allah. Dia lupa kepada sembahan-sembahan mereka. Mereka lupa berhala-berhala. Mereka lupa kepada sembahan Isa dan sebagainya. Mereka minta di daratan. Mereka minta kepada Isa, minta kepada berhala dan lain-lain. Tapi bila berlaku macam ini, benar-benar mereka mengikhlaskan diri kepada Allah dengan tidak melalui perantaraan, melainkan mereka berdoa terus kepada Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami. Ya Allah, selamatkanlah kami. Kalau Engkau selamatkan kami, kami akan jadi orang-orang yang bersyukur atau beriman. Mereka benar-benar berdoa kepada Allah. Itu dikatakan dalam ayat ini, mengikhlaskan agama kepadanya, kepada Allah. Benar-benar ikhlas. Tidak sekutukan Allah pun masa itu. Falamma najahum ilal barri. Maka manakala telah ia selamatkan akan mereka ke daratan, maka dengan izin Allah Ta'ala, cuaca bertambah baik. Kapal yang terombang-ambing tadi dah tenang berjalan. Seronok mereka. Lega, penumpang-penumpang dalam kapal itu. Selamatlah dia ke daratan. Faminhum muktasidun. Maka di antara mereka ada yang berlaku pertengahan. Yang dikatakan berlaku pertengahan ni, bila dah sampai daratan, antara kufur dan iman. Itu pertengahan. Antara kufur dan iman. Tapi kebanyakan yang baki semuanya kufur. Lupa dia kepada Allah. Bila dah sampai daratan, antara berbolak-balik, antara iman dan kufur. Tapi, akhirnya mereka pilih kepada kufur. Mereka minta kepada berhala, bersyukur kepada berhala, berterima kasih kepada Isa, yang menyembah Isa lah, yang menyembah Nabi Isa. Jadi di sinilah mereka lupa daratan. Wa ma yajhadu bi ayatina, dan tidak ia mengingkari akan ayat-ayat kami illa kullu khattarin, melainkan orang-orang yang khattar, yang banyak mungkir janji, kafur, lagi tidak mengenang budi. Jadi kafur ni berkaitan kafir. Orang kafir ni kan tak tahu nak berterima kasih, tak tahu nak mengenang budi. Allah dah selamatkan ke daratan, bukan nak sembah Allah. Tapi mereka bertambah kufur lagi. Padahal waktu di tengah laut tadi hampir nak mampus. Mereka benar-benar minta pada Allah, ikhlas pada Allah. Dah sampai daratan, lupa diri. Itu dikatakan kafur. Mana tak mengenang budi langsung. Itu sifat manusia yang kufur. Baik, sambung lagi. Ya ayuhan nas, ayat 33. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Ittaqu, bertakwalah olehmu. Rabbakum, kepada Tuhan kamu. Wahsyau, dan takutlah olehmu. Yauman, akan satu hari. La yajzi, tidak ia membalas.
walidun, seorang bapa, an dari waladihi, anaknya, wala mauludun, dan tidak mauludun, yang dilahirkan, bracket anak, wa dia, jazin, yang menolong, bracket melepaskan, an walidihi, dari bapanya, syai'an, akan sesuatu. Inna, sesungguhnya, wa'dallahi, janji Allah, hakun, adalah benar. Fala taghurrannakum, maka jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Maka jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Al-hayatud dunya, oleh kehidupan dunia. Wala yaghurrannakum, dan jangan sekali-kali ia menipu akan kamu. Dan jangan sekali-kali ia menipu akan kamu, billah, terhadap Allah. Al-ghurur, oleh yang menipu. Baik, saya mas mula. Ya ayuhan nas, wahai manusia, ittaqu rabbakum, bertakwalah olehmu kepada Tuhan kamu. Wahsyau yauman, dan takutlah olehmu akan satu hari. Ya, satu hari ini, yaitu pada hari kiamat. Yang mana? La yadzi walidun an waladi, tidak ia membalas oleh bapa dari anaknya. Artinya, bapa tak boleh nak tolong anak. Ya. Kalau panjang walid, itu bapa. Kalau walad, itu anak. Ya. Jadi, bapa tak boleh nak tolong anaknya. Wala mauludun, dan tidak yang dilahirkan. Maknanya anak. Ya. Maulud itu maknanya anak. Anak yang dilahirkan itu maknanya anak. Dan tidak anak, wajazin, dia yang melepaskan atau yang menolong an walidihi, dari bapanya, syai'an, akan sesuatu. Mana besok di akhirat, bapa tak boleh nak tolong anak,
anak juga tak boleh nak tolong bapa. Ya, janganlah kita berbangga, oh aku ada 4 anak tahfiz. Ya, apa-apa hal aku nak masuk neraka besok, anak aku tarik dia masuk tarik aku masuk syurga. Ya, jangan nak harap. Ya, kalau bapaknya maksiat, anaknya soleh, anak masuk syurga, bapak tetap masuk neraka. Ya. Yang boleh masuk surga satu keluarga semuanya yang soleh. Jadi semualah masuk surga. Ya. Jadi kalau yang bersalah, ya, bapa tak boleh nak tolong anak, nak lepaskan anak. Ya. Dan begitu juga anak pula tak boleh nak tolong bapa. Masing-masing tergadai dengan, ya, pikulan dosa masing-masing. Inna wa'dallahi haqqun. Sesungguhnya janji Allah itu adalah benar. Benar janji Allah Ta'ala. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Maka jangan sekali-kali ia menipu akan kamu oleh kehidupan dunia. Ya, janji Allah ialah hari kebangkitan. Hari kebangkitan itu benar. Tapi jangan sampai sesekali dunia ini menipu kita, memperdayakan kita, sehingga kita tidak beriman dengan Allah. Kerana apa? Syoknya, seronoknya, ya, dunia ini yang penuh dengan, ya, tipu daya. Jadi, ya, jangan sampai dunia ini menipu kita dari beriman. Wala yaghurrannakum billahi ghurur. Dan jangan sesekali ia menipu akan kamu terhadap Allah oleh yang menipu. Oleh yang menipu ni mana syaitan. Ya. Jangan sampai syaitan menipu daya kamu sehingga, ya, kamu ditipu daya dengan tidak mentaati Allah Ta'ala. Akhirnya kamu bukan jadi hamba Allah. Kamu jadi abdul dunia atau abdul syaitan. Hamba dunia ataupun hamba syaitan. Sebab itu diingatkan, jangan sampai dunia ini menipu kamu. Jangan sampai kamu tertipu oleh yang menipu kamu, yaitu syaitan yang akan menyesatkan kamu. Diingatkan demikian. Baik, sama lagi, ya. Innallaha, sesungguhnya Allah. Indahu, di sisinya. Ilmun, pengetahuan. As-sa'ah, hari kiamat. Wa yunazzilu, dan ia menurunkan. Al-ghaisa, akan hujan. Wa ya'lamu, dan ia mengetahui. Ma, akan apa yang. Fil arham, dalam rahim-rahim. Wama, dan tidak. Nanti. Wama pun. Dalam rahim-rahim. Wama, dan tidak. Ya. Tadri. Ia mengetahui. Nafsun, oleh diri. Maza, apakah yang. Taksibu, ia usahakan. Godan, esok. Wama, tadri, dan tidak ia mengetahui. Nafsun, oleh diri.
bi ayyi, di manakah, ardi, bumi, tamut, ia mati. Innallaha, sesungguhnya Allah, alimun, amat mengetahui, khabir, lagi amat mengetahui perkhabaran. Biasa semula. Ayat 34 akhir daripada surah Luqman ini menerangkan tentang perkara yang gaib yang tidak dapat diketahui oleh manusia. Hanya Allah saja yang maha mengetahui. Innallaha indahu ilmus sa'ah. Sesungguhnya Allah di sisinya pengetahuan hari kiamat. Ya, tak ada siapa yang mengetahui bila berlakunya hari kiamat, melainkan Allah. Yang kedua, wa yunazzilul ghaitha, dan ia menurunkan akan hujan. Manusia berupaya untuk meramalkan dengan kedudukan awan, ketebalan awan, di mana kedudukan awan dan di mana dia akan turun. Itu hanya ramalan. Terkadang apa yang diramalkan petang ni hujan, hakikatnya tak hujan pun. Ya? Jadi yang mengetahui turunnya hujan, ia adalah Allah Ta'ala. Itulah perkara gaib. Kemudian yang ketiga, wa ya'lamu ma fil arham, dan ia mengetahui akan apa yang di dalam rahim-rahim. Ya, laki-laki ataupun perempuan. Ya, hanya Allah yang mengetahui. Ya, manusia hanya dapat, ilmu manusia dapat mengetahui setelah bayi ini ada bentuk. Ya, ada bentuk baru diketahui lelaki ataupun perempuan. Sebelum itu, sebelum berbentuk, manusia atau ilmu manusia tidak dapat meneka sama ada dia lelaki ataupun perempuan. Jadi sebab itu Allah mengatakan dia yang mengetahui apa yang dalam rahim-rahim, sama ada lelaki ataupun perempuan. Itu yang ketiga. Yang keempat, wa ma tadri nafsun maza taksibu ghadan, dan tidak ia mengetahui oleh diri apakah yang ia usahakan esok. Terkadang kita merancang sesuatu esok hari, ataupun seminggu akan datang, sebulan akan datang, setahun akan datang. Kita hanya merancang sahaja. Tapi yang menentukan Allah. Terkadang esok kita punya rancangan sekian-sekian. Tetapi bila berlaku esok hari dah lain pula. Ada pula perkara-perkara yang menghalang. Contohnya kematian dan lain-lain. Jadi hal ini kita tak tahu apa yang kita akan usahakan esok sebenarnya. Kita hanya merancang boleh. Tapi yang menentukan sebenarnya Allah Ta'ala. Terkadang yang diusahakan itu baik. Terkadang yang diusahakan itu jahat. Jadi semua itu pada ilmu Allah. Allah tahu. Kemudian wa ma tadri nafsun bi ayyi, ini yang kelima. Dan tidak ia mengetahui oleh diri bi ayyi ardin tamut,
Di manakah bumi ia mati? Yang kelima ni, manusia tidak mengetahui di mana bumi dia mati. Terkadang dia ingin mati di tempat sendiri. Tetapi ditakdirkan dia berjalan, dia mati di negeri orang dan ditanam di sana. Jadi hal yang demikian itu sebenarnya Allah sahaja yang mengetahui. Innallaha alimun khabir. Sesungguhnya Allah amat mengetahui, lagi amat mengetahui perkhabaran. Jadi di sinilah 5 perkara kita ingatkan. Tidak ada siapa yang mengetahui hal yang gaib ini, melainkan Allah. Saya ulang, pertama hari kiamat. Yang kedua turunnya hujan. Yang ketiga apa yang dalam rahim, sama ada laki atau perempuan. Yang keempat, usaha esok hari. Kita tidak tahu apa yang diusahakan esok hari. Yang kelima, di bumi mana kita mati. Kita tidak tahu. Begitulah hal yang dikatakan la ya'lamul ghaiba illallah. Tidak ada yang mengetahui yang gaib, melainkan Allah. Maka tamatlah surah Luqman. Alhamdulillah kita dapat tamatkan surah Luqman pada hari ini. Dan selanjutnya kita sambung suratus Sajadah. Suratus Sajadah. Sajadah maknanya sujud. Surah As-Sajadah ini surah yang ke-32 mengikut abjad surah. Surah yang ke-32. Dan ayatnya ada 30 ayat saja. Dan surah Sajadah ini kebiasaannya dia dibaca pada pagi Jumaat di masjid-masjid. Mereka baca surah As-Sajadah. Jadi mereka baca terkadang sambung dengan rakaat pertama surah Sajadah, rakaat kedua sambung suratul Insan. Terkadang terlampau panjang sangat. Maka surah Sajadah ini juga boleh dibagi kepada 2 bahagian, untuk rakaat pertama dan rakaat kedua. Kalau kita mengetahui susunan ayat dia. Jadi tak terlalu panjang sangatlah. Sebab kadang dikhawatiri makmum-makmum ini makmum menumpang nak pergi kerja. Bila terlampau panjang sangat, dia risau. Risau apa? Perjalanan nak pergi kerja jauh lagi atau nak menempuh jam dan sebagainya. Jadi tak perlulah imam membaca terlampau panjang sehingga 2 surah. Menyebabkan kegusaran para makmum. Baik, kita tidak buang masa lagi. Kita teruskan sebagai pembukaan bagi surah As-Sajadah ini. Kelebihan surah As-Sajadah sebab ada tanda sujud sajadah. Kita boleh sujud sajadah. Baik, teruskan. Bismillah. Dengan nama Allah, Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Allah lebih mengetahui maksudnya. Tanzil, penurunan.
Al-Kitabi, Al-Kitab, dalam braket Al-Quran, la roiba, tiada keraguan, fihi padanya, min daripada, Rabbi Tuhan pemelihara, al-alamin sekalian alam. Semak semula. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allah lebih mengetahui maksudnya. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Penurunan Alkitab, iaitu Al-Quran ini. La raiba fihi, tiada keraguan di dalamnya. Min rabbil alamin, daripada Tuhan pemelihara sekalian alam. Al-Quran, ia dijamin. La raiba, tiada keraguan. Dalam ilmu nahu, ya, la raiba ini dikatakan sebagai, ya, la nafi lil jinsi. La nafi lil jinsi. La nafi, lam yang menafikan. Jinsi, jenis. Ya, jadinya peranan la di sini menafikan segala jenis. Jenis apa? Tengok ayatnya. Kalau sini keraguan, jadi segala jenis keraguan. Ya. Macam mana nak kenal la ini, la nafi lil jinsi? Kalau nak kenal lepas la ni, isim itu berbaris atas. Roiba, di baris atas. Kalau di berbaris depan, roibu, boleh roibu, tapi la ni bukan la nafi lil jinsi. La ni la biasa. Jadi artinya kalau roibu masih diragui. Ya? Kalau berbunyi la roibu, tiada keraguan, maknanya dalam bahasa Arab dia boleh diragui lagi. Sebab berbunyi dhammah, roibu. Ya? Kalau dia berbunyi atas, itu tidak boleh nak diragui lagi. La roiba. Apa nama la ni? La nafi lil jinsi. Ya. Contoh lain apa? Contoh lain kita menyebut kalimah syahadah. La ilaha illallah. La ilaha. Jadi ilaha tu baris atas. La ilaha. Tidak ada Tuhan. Jadi la tu dikatakan la nafi lil jinsi. Apa peranan di situ? Dia menafikan segala jenis Tuhan. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Kita nafikan segala jenis Tuhan. Tuhan illallah, melainkan Allah. Ya. Sebab itu terkadang orang terjemahkan la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Apa maksudnya? Maksudnya la tu la nafi lil jinsi, menafikan segala jenis Tuhan yang berhak disembah. Jadi menafikan tidak ada Tuhan yang berhak disembah illallah, melainkan Allah. Tapi kalau dibaca dengan baris depan, ya, la ilahu contohnya. La ilahu illallah. Contoh ya. Jadi tidak ada Tuhan di situ masih boleh diragui lagi, artinya masih ada Tuhan-Tuhan lain yang boleh dipercayai selain Allah Ta'ala. Selain Allah tu ada Tuhan lain boleh dipercayai.
Kalau kita baca bunyinya la ilahu. Ya. Yang betulnya la ilaha. Jadi nak membezakan la nafi lil jinsi dengan la nafi biasa, beza baris. Kalau barisnya atas, itu namanya la nafi lil jinsi. Ya, kalau berbaris dhammah tu namanya la nafi biasa. Ya. Macam saya kata bahasa lain ya, bahasa lain Quran, kita sebut begini. La ya la rajulun fid dari. Saya bunyikan rajulun bari dhammah. La rajulun fid dari. Tidak ada seorang dalam rumah. Jadi kalau rajulun bari dhammah, artinya dalam rumah tu masih ada orang lain. Mungkin hanya Ahmad tak ada kat rumah. Tapi ada orang lain di rumah. Mungkin orang tuanya. Macam tu. Tapi kalau saya sebutkan buring atas, la rajulan bari atas. La rajulan fid dari. Ya, tidak ada seseorang dalam rumah. Itu menafikan. Memang langsung tak ada orang. Ya. La rajulan fid dari contohnya. Ya. Baik, sama lagi ya. La raiba fihi min rabbil alamin. Am yakuluna. Am atau apakah? Yakuluna. Mereka katakan. Iftarahu telah mengada-adakan ia akannya. Telah mengada-adakan ia akannya. Bal bahkan. Wa dia al-haq benar. Min daripada Rabbika Tuhan engkau. Litunzira supaya engkau beri ancam. Supaya engkau beri ancam kauman akan kaum ma tiada atahum telah datang ia kepada mereka. Telah datang ia kepada mereka. Min nazir daripada pemberi ancam. Min daripada qablika sebelum engkau. La'allahum mudah-mudahan mereka yahtadun mereka terpimpin. Saya masuk mula ya. Am yakulu naftarah. Atau apakah mereka katakan telah mengada-adakan ia akannya. Mereka orang-orang kafir musyrikin mengatakan Muhammad ni mengada-adakan saja. Jadi Quran ni kononnya Muhammad ni reka-reka. Ya, Muhammad tu ada-adakan. Mana mau Muhammad yang reka-reka sendiri. Ya, bal wal haq. Bahkan dia adalah benar min rabbika daripada Tuhan engkau. Quran ini adalah kebenaran atau benar daripada Tuhan engkau. Litunzira qauman supaya engkau beri ancam akan kaum ma'atahum min nazir min qablika. Supaya engkau beri ancam akan kaum tiada telah datang ia kepada mereka daripada pengancam.
daripada sebelum engkau. Jadi kedatangan Al-Quran ini supaya Nabi memberikan ancaman kepada kaum yang mana belum pernah didatangi oleh seorang pengancam pun daripada sebelum Nabi. Seorang pengancam ni maksudnya Rasul. Jadi kedatangan Nabi, Allah memberikan Al-Quran kepada Nabi atau menurunkan Quran kepada Nabi supaya Nabi memberi ancaman atau peringatan kepada kaum Quraisy yang mana sebelum itu belum ada lagi seorang Nabi yang memberi peringatan atau ancaman kepada mereka. Mereka hidup dalam kekosongan tanpa pimpinan Rasul yang jangka masanya begitu lama. Sebab orang Quraisy ini, dia bukan kalangan Yahudi atau kalangan Nasara. Orang Quraisy ini berasal daripada sejarahnya ialah Nabi Ismail dan Nabi Ibrahim. Pengasasnya di situ ialah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Jadi bayangkanlah sejak daripada zaman Nabi Ibrahim sampai kepada Nabi Muhammad, ribuan tahun atau ratusan tahun. Tak ada Nabi pun turun pada kalangan bangsa Quraisy ini. Jadi mereka dikatakan sebagai melalui zaman fitratun, zaman kekosongan tanpa Nabi dan Rasul. Tak ada siapa pimpin. Orang Yahudi banyak Rasul-Rasul datang. Orang Nasara ada Nabi Isa datang. Tapi bangsa Quraisy tidak ada siapa Rasul-Rasul datang. Jadi yang datang ialah Nabi SAW. Itulah tujuan Allah Ta'ala turunkan Al-Quran supaya memberi peringatan atau ancaman kepada kaum Quraisy ini. La'allahum yahtadun. Mudah-mudahan mereka terpimpin dengan peringatan-peringatan yang Rasul sampaikan itu. Jadi kedatangan Quran ni pun mereka nafikan juga. Mereka tuduh Nabi reka-reka. Nabi ada-adakan. Begitulah setiap kaum yang didatangi oleh Rasul-Rasul mereka, kebanyakan kaum itu mendustakan Rasul itu. Baik, itu sebagai pembukaan surah As-Sajadah. InsyaAllah, surah As-Sajadah, surah As-Sajadah. Dan insyaAllah akan datang kita sambung lagi ayat seterusnya. Dan kita teruskan dengan kuliah selanjutnya, iaitu pelajaran surah kita. Sampai bilangan berapa kita sebuah semak semula. 70. 70 Okay. Tasriful ajwab daripada bab if'alla yaf'allu if'ilalan if'alla la taf'alla muf'allun muf'ulla yuf'allu. Masalan contoh yang diberikan ialah i'warra ya'warru i'wiroron, i'warra la ta'warra mu'warrun mu'warrun u'wurra yu'warru. Maknanya buta sebelah. Isim dalam ia madi dengan amar sama. Madi amar sama. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman sama dalam bab ini.
mana buta sebelah. Baik, tamrin 70 ini iaitu iswada lebih hitam atau jadi hitam pun tak apa. Lebih hitam atau jadi hitam. Iswada, ya. Daripada perkataan yang kita sebut selalu aswad, ya. Aswad itu hitam. Ya. Baik, iswada, cuba buat iswada. Ya, ya. Uswuda yuswadu. Ya, dia ada memanjang sikit ya sebab dia ada waw, ada alif ya. Yuswadu macam tu. Baik, kita sambung lagi dengan satu lagi makna subur. Wala. Ya. Wala. Ya. Baik, cuba kita terjemahkan mengikut wazan makna lebih hitam. Kalau Madi lebih hitam, telah lebih hitam, ia mudhari ia lebih hitam, masdar lebih kehitaman, kelebihan hitam. lebih kehitaman, lebih hitam menjadi masdar. Kehitaman lah, lebih kehitaman. Lebih itu masuk lebih pula dulu. Okey. Okey, kalau amar lebih hitamlah oleh engkau. Lebih hitamlah oleh engkau. Kalau nahi, Janganlah engkau lebih hitam. janganlah engkau lebih hitam. Isim fa'il Yang lebih hitam. yang lebih hitam. Isim maf'ul Yang dilebihkan hitam. yang dilebihkan hitam. Madi majhul Tempat lebih hitam. makan tempat Makan lebih hitam. lebih hitam. Zaman Masa lebih hitam. masa lebih hitam. Madi majhul Telah dilebihkan hitam dia. telah dilebihkan hitam. Ya. Mudhari majhul Ia dilebihkan hitam. ia dilebihkan hitam. Alhamdulillah, mumtaz semua. Mumtaz lagi. Hari ni latihan tak banyak ya. Sebab bab ni dia memang sukar. Contoh, nak cari contoh tu sukar sikit dalam bab ini. Dan akan datang yang ke-71. Ya, kita dah masuk dalam satu bab iaitu bab rubai mujarrad ya. Rubai mujarrad maknanya dia terbit 4 huruf. Dia terbit 4 huruf. Macam kita belajar biasa ja'ala 3 huruf. Ya, qara